Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat pengaji -sahabat uh, yang dirahmati dan dikasihi Allah? Uh, semoga hari ini uh, lebih baik daripada hari-hari semalam insya-Allah eh. Jom uh, sama-sama kita memanjatkan doa kepada uh, Allah Azza wa Jalla supaya dibukakan pintu-pintu uh, kebaikan untuk kita bersama. Ya Allah, Ya Bar, Ya Hamid, Ya Mujib Semoga engkau satukanlah kami dalam Taman-taman syurga ini, Ya Allah Semoga engkau bukakan rahmatmu, Ya Allah Ya Rahman, Ya Rahim Semoga dipermudahkan segala urusan Sahabat-sahabat Walaupun di mana saja berada Ada yang uh, mula balik kampung hari ini uh, Semoga uh, berhati-hati jalan raya Ataupun yang uh, uh, Tengah bekerja Semoga selamat sampai ke destinasi Masing-masing uh, insyaAllah eh? okay. uh, Kita mulakan dulu majlis kita dengan Umur kitab Al-Fatihah Auzubillahiminasyaitanirrajim <tuh> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin A'udzubillah minasyaitan rajim Rabbi syurahli sadri Wa yassirli amri Wahlun uqdatan min lisani Yafqahu qawli Amin ya rabbal alamin okay, InsyaAllah Ustazah share hari ini Sedikit uh, Perkongsian untuk doa himpunan doa-doa pilihan daripada al-Quran dan al-Hadis serta terjemahannya. Yang ini adalah kreditnya kepada Allah almarhum Profesor Datuk Dr Harun Din dan Ustaz Ishadin ya yang telah menyusun doa-doa pilihan ini Jadi moga ada manfaat ada keberkatan sebab ini adalah doa-doa yang Uh, daripada Al-Quran dan Hadis Nabi eh? ya, okay, Insya Allah. Eh? Jadi uh, doa yang kita akan share hari ini adalah doa. Oh, maaf. Okay, doa untuk Uh, mendapat pengetahuan dan kesihatan eh uh, insyaallah eh? sebab dalam majlis ilmu kita digalakkan banyak-banyak berdoa eh? okey okey uh, berdoa kita uh, apa ni untuk juga uh, seluruh umat muslimin dan muslimat sama ada masih hidup ataupun yang telah meninggalkan kita eh jadi doa-doa ini uh, akan insyaallah uh, di majlis ilmu ada Malaikat yang bersama-sama kita, yang sama-sama mengaminkan doa, jadi uh, insya Allah tiada hijab doa-doa uh, yang kita uh, baca dalam majlis ilmu sebab majlis ilmu di dunia adalah ibarat taman-taman syurga, insya Allah. Okay, doa untuk mendapat pengetahuan dan kesihatan. Okay, jadi ada yang uh, mungkin Ah, ahli keluarga kita yang uh, dalam uh, keadaan uh, Apa ni, uh, diuji uh, dengan kesakitan Diuji dengan masalah Diuji dengan macam-macam uh, Jadi kita boleh uh, sedekahkan Hadiahkan doa-doa ini untuk sahabat-sahabat uh, kita juga eh? Ahli keluarga kita Dari, Jadi Ustazah mulakan eh Okey, doanya Allahumma aghniya. Okey, nampak ke? Jelas ke suara ustazah? Okey, kalau jelas katakan jelas. Okey, minta maaf. Kalau uh, ni tulisan dia kecil sikit eh. Okey, doa ini untuk mendapat pengetahuan dan kesihatan eh. Allahumma aghniya. Dapat eh. Assalamualaikum warahmatullahi Ustazah Nabila, Okey. Alhamdulillah dapat bersama-sama kita. Okey. Terima kasih sangat Ustazah uh, ucapkan dan juga kepada uh, Tuan Alif Nazmi eh. Waalaikumsalam. Okey. Selamat pagi. Sihat ke hari ni? Haa. InsyaAllah eh. Okey. Sama-sama kita doakan eh. Untuk uh, diri kita sendiri dan juga ahli keluarga kita dan seluruh sahabat kita untuk mendapat uh, pengetahuan ilmu dan juga kesihatan yang baik insyaAllah. Okey. Allahumma اللهم سوري اللهم اغني بالعلم وزينا دبات الحمد لله جلاس بالحلم واكرمنا بالتقوى بالعافيه كي مدام ابو كوني كتير

اللهم اغنينا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية اكريمنا بيتاكوى الحمد لله اه اه Uh, mengaminkan doa ni eh insyaallah. Okey maksud dalam bahasa Melayu ya Allah kayakanlah kami dengan ilmu pengetahuan dan hiasilah kami dengan lembah lembut eh dan muliakanlah kami dengan takwa dan cantiklah Cantikkanlah kami dengan kesihatan eh uh, jadi kita mohon uh, ilmu pengetahuan yang uh, kita dapat manfaatkan insyaallah kan eh? dan juga uh, supaya kita dihasi dengan akhlak yang lemah lembut dan mulia Okay, serta uh, dihasi dengan takwa uh, dan juga dimohonkan untuk uh, sihat insyaallah kan eh? okey uh, jadi doa ni boleh dibaca dalam uh, solat kita juga mas be afdal baca masa sujud yang akhir eh terakhir sebelum kita Uh, baca tahiyat akhir ataupun sebelum kita bagi salam eh uh, kalau tak ingat doa yang pendek ni dalam bahasa Arab okay, uh, tak perlu lafazkan tapi baca dalam hati kalau nak baca dalam bahasa Melayu ataupun bahasa yang lain, lah. Uh, kalau dalam uh, solat kita tak boleh baca uh, dalam bahasa selain daripada bahasa Arab eh kalau nak kita baca dengan lafazkan maksudnya kita Uh, bunyikan suara kita sampai didengar oleh telinga uh, tak sah solat kita nanti eh. kalau baca doa dalam bahasa Melayu jadi boleh baca dalam hati eh jadi uh, intipatinya kita nak Allah tambah ilmu kita uh, hiasi akhlak kita dengan lemah lembut uh, akhlak yang mulia uh, dan takwa serta memberikan kita dengan kesihatan yang baik insya-Allah eh okay. jadi uh, kita akan sambung pengajian hari ini insya-Allah uh, di Uh, apa ni uh, untuk surah-surah uh, pendek. Okey, semoga kita dapat amalkan dalam solat kita eh. Jadi ustazah gunakan modul 10 eh. Modul 10 a uh, ini dalam seri Puhafaz, hafazan Nazi, Nadi Al-Badadi. Uh, Nadi Al-Badadi maksudnya uh, brand uh, untuk hafazan ni uh, di, dinamakan Nadi eh. Okey, jadi kreditkan kepada penyusunnya daripada idea Ustaz QR Jalaluddin bin Haji Hasanuddin ya. Eh? Okey, jadi dalam juzuk 30 ni ada banyak surah-surah lazim dan surah-surah pilihan insya-Allah eh? Jadi kita akan menyambung surah Al-Quraisy. Al-Quraisy. Eh? Semalam kita masuk surah mana? Dah masuk surah Al-Maun. Eh? Al-Maun dah masuk. Okey, jadi berwarna-warni sangat eh. Ha. Tengok modul di sini sangat berwarna-warni. Okey. Uh, kepada uh, yang ada anak-anak boleh ajak anak-anak sekali join eh insyaallah eh jadi anak-anak pun boleh belajar daripada awal lagi eh uh, sebab kalau kita nak uh, minta dia baca contohnya anak-anak yang prasekolah ataupun belum sekolah lagi mungkin tak tahu membaca eh. jadi dengan uh, banyaknya infografik ni membantu eh untuk dia faham eh uh, insyaallah dia seronok untuk membaca al-Quran. Jadi kita perkenalkan kaedah yang mudah untuk dia membaca al-Quran dulu. Okey, boleh perkenalkan dia sinopsis eh. Sinopsis maksudnya intro apa intipati ayat yang kita nak baca. Ha, jadi boleh jadikan sebagai bedtime story eh. Ha, sebelum anak-anak tidur, kita jadikan bedtime story share sikit eh. Ha, pasal surah yang kita nak baca. Ha, jadi bagi dia seronok dulu eh. Jadi uh, di sini surah Al-Quraisy eh, kita dalam muka surat ni ada surah Al-Quraisy, surah Al-Ma'un kita dah baca, surah Al-Kautsar dah baca. Jadi dekat sini surah Al-Quraisy kita akan fokus hari ni eh. Okey. Maksud Al-Quraisy apa? Suku Quraisy. Okey, suku Quraisy ni adalah daripada bangsa Arab eh. Bangsa Arab maksudnya daripada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh uh, suku Quraisy uh, uh, dia adalah uh, uh, zaman jahiliah uh, diturunkan uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya dapat uh, berdakwah kepada orang Quraisy yang uh, uh, syirik eh uh, uh, yang kafir eh uh, jadi Nabi Muhammad diturunkan ke dalam bangsa Arab okey jadi ada empat ayat yang pendek Empat ayat yang pendek saja Surah Makiyah diturunkan di Mekah Surah yang keberapa dalam Al-Quran 106 daripada 114 ayat Jadi tengok Nadi di sini maksudnya perkaitan eh, Perkaitan surah Ataupun ayat ni Sebenarnya surah Al-Qurash ni diturunkan sebelum surah Al-Ma'un eh. Semalam kita baca surah Al-Ma'un jadi ada perkaitan antara surah Al-Quraish dengan surah Al-Ma'un yang kita baca semalam. Ha, sebab uh, di sini dia uh, apa ni uh, dimulakan dengan uh, Quraisy, suku Quraisy, dan surah Al-Maun pun ada untuk orang-orang kafir, orang-orang eh? uh, yang uh, apa ni uh, diberi uh, uh, apa ni dakwah, uh, tapi tidak uh, mau untuk mengikut kepada dakwah Nabi Muhammad SAW. Eh? Okey. jadi peringatan kepada orang Quraisy tentang nikmat-nikmat yang diberikan Allah subhanahu wa taala kepada mereka kerana itu mereka diperintahkan untuk menyembah Allah subhanahu wa taala. Jadi temanya adalah uh, unsur-unsur uh, ketahuih hidayah uh, untuk mengesakan Allah taala. Uh, jadi uh, dalam surah Al Maun uh, diingatkan tentang uh, apa ni banyaknya nikmat Uh, dan uh, kepada uh, kita diingatkan supaya mendirikan solat eh, dan tidak uh, apa ni riak dalam solat. Di surah ini Allah mengingatkan kita kepada nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang uh, termasuklah kepada orang bukan Islam ataupun orang yang Islam uh, dan ingatan untuk kita. Uh, menyembah Allah Taala eh, tanpa syirik insya-Allah eh. Okey, assalamualaikum ahlan wasalan yang baru join kita. Terima kasih kerana bersama-sama kita pagi ini. Insya-Allah kita akan menyambung pengajian surah al-Quraisy. Okey, bantu saya untuk share kepada rakan-rakan yang lain. Mungkin ada yang tak dapat bersama kita pagi ini tapi Uh, dapat mendengar rakaman nanti eh dapat menonton rakaman bersama keluarga bersama rakan-rakan lain eh okey jelas ke nampak ke Waalaikumsalam puan zahara ismail Kim okay, minta maaf hari ni ada kita uh, lambat sikit siaran ada masalah teknikal eh uh, jadi tadi dah adjust sikit jadi uh, kita start tadi tujuh suku uh, jadi belum lewat lagi eh kalau baru join kita masih dalam Uh, uh, apa ni untuk kita pemantapan eh surah al-quraish. Okey sama-sama baca ikut ustazah eh follow eh. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Ingatlah eh? bis huruf sin kena nipiskan eh bukan bis tak boleh baca dengan tebal ataupun keluarkan angin eh? bis. Okey, rapatkan kedua gigi eh tanpa ada angin yang keluar. Okey, kita masuk pada ayat yang pertama, ayat yang pertama. Okey. Li tengok ni lam ada baris eh. Ah ha, dan di sebelahnya ada huruf hamzah. Jadi macam mana nak baca huruf ni? Sebenarnya ada bila kita tengok ada huruf yang macam ni, sebenarnya kita ada huruf lam dan hamzah eh. Ha, kita baca huruf lam dulu eh. Jadi li i ha, dapat i tengok ada baris tak? Tak ada baris. Sebenarnya dia adalah hukum mat eh. Maksudnya bacaan mat panjang dua harakat. Jadi kita baca li i bukan li i la li i dua harakat. La pun ada alif kecil dua harakat juga baca eh. Okey jadi kita baca li i, -i Dapat? Fi Jangan berhenti di sini Fa tak ada ya Jadi pendek Sa -di sambung. Jadi sambung Yang ni ku ku fi Fi-ku-roi Ku-roi Ro Bila baris atas kita kena tebalkan Ok ro tebal Maksudnya kita baca dengan Kalau Ustazah tulis kat sini R-A-W Ha nak ingat lah huruf ro yang baris atas bunyi dia ro. Jadi kita matikan dengan bunyi ya ni eh. Ha, roi. Dapat roi. Jadi Quray asalnya shin. Ini baris dua. Ni huruf s ke bukan eh. Ya ni huruf sh ya. Eh. Jadi kita bunyi dengan sh. Jadi mat, kalau nak matikan jadi Qurays. Dapat? Quraish Yang ni ada hukum tajwid yang berlaku eh? Kalau kita baca Quraishin Rai ni tak panjang Tapi kita matikan di penghujung ayat ni Kita kena baca Paling pendek dua harakat okay? Boleh baca empat ataupun enam Kalau nafas panjang ha. Kalau nak bertaranum Nak dapatkan budah tu ha. At least empat harakat baru uh, cantik eh? Jadi kalau kita baca tanpa taranum boleh baca dengan Quraish ha, sesuai dengan nafas kita kalau nafas kita selalu semput baca empat harakat tu jadi pendekkan dia dua harakat paling minimum tapi tak boleh Quraish tak boleh baca satu harakat eh baca dengan dua harakat okey kita baca sekali lagi li ila fi quraish dapat li ila fi quraish Alhamdulillah. Okay. Uh, Assalamualaikum yang baru join. Uh, kita baru masuk surah al quraish eh. Okay, surah Al-Quraisy dalam juzuk 30 eh. Uh, mungkin ada yang uh, ada Musaf Al-Quran boleh buka muka surat 602 eh. Muka surat 602 eh. Uh, jadi dia uh, surah yang ke 106 eh. Kalau ada smartphone boleh cari surah 106 di telefon kalau ada install apps muka surah yang ke 106 ada empat ayat saja okey bantu saja untuk share kepada rakan-rakan yang lain semoga asbab kita share ni lebih ramai lagi dapat manfaat eh okey ini adalah juga sumber ladang pahala kita yang berpanjangan insyaallah okey kita sambung seterusnya tengok jumpa lagi huruf hamzah hamzah tapi baris bawah sama juga sini Hamzah baris bawah okay. Selepasnya ada ha, Mungkin ada yang tak perasan ni Sebenarnya dia huruf eh? Asalnya dia adalah huruf apa? Huruf ya ha, Jadi dia buang badan dia ni Dan letak mulut ataupun kepala ya di sini eh? Jelas eh? nampak eh? Jadi bila kita baca Kita baca dengan dua harokat Jadi I ha, I eh? Tak boleh ila i la dapat la sama dengan ini dua harakat i la fi him fi jangan panjang sebab macam ni juga kena pendek eh sebab tak ada ya him bukan him eh i la fi him dapat rih rih ha pedas eh ha yang pedas rih la ta asalnya la ta ni bukan huruf ha ta kena hidupkan dengan baris atas sebab dia ada titik eh atas huruf ha ni kita bunyikan dengan ta jadi tengok sebelas, selepasnya ada hamzah wasal jadi abaikan masuk dalam huruf yang pertama yang ada tanda sabdu jadi rih latash Latash, ha, kena masuk dengan huruf SH macam ni juga, eh. Ha, banyak huruf shin di sini ya eh. jadi rih la tashita yang ni kita panggil hukum dia mat wajib mutasil eh. dalam keadaan uh, bersambung ataupun dalam keadaan wakaf pun kita kena baca dengan empat ataupun lima harakat paling pendek empat eh. jadi kena baca empat harakat kalau nafas pendek jadi shita I Jangan berhenti di sini Tengok Sebelah sini ada huruf Wow Tak sambung I Wal Syita I Wal Jangan wa Jangan berhenti di sini Hamzah wasal Abaikan Masuk dalam huruf Sod Haa lam tak ada tanda apa-apa Jadi Was Was Tebal kan Waalaikumsalam Puan Zahara Okey ke? Suara saya jelas ke? Haa Tolong komen jelas Okey, tolong ajak uh, apa ajak sahabat-sahabat uh, lain-lain -sahabat, join sekali. Insya-Allah sama-sama kita dalam majlis ilmu dapat manfaat insya-Allah eh. Okey, inti ini untuk penam, uh, pemantapan daripada segi hak menjaga huruf eh. Uh, supaya kita tak salah sebut huruf eh? Sebab ada huruf yang tebal kena tebalkan, ada huruf yang nipis kena nipiskan. Jadi yang ni was bukan was, jangan masuk dengan huruf sin, masuk dengan huruf sad maksudnya kita kumpulkan udara di bawah mulut kita eh jadi was fi asalnya tapi kita nak baca dengan kita matikan eh jadi huruf fa ni kita matikan dengan f jadi bunyi f di belakangnya jadi kalau kita sebut was sif was dapat okey cuba kita baca ila fihim rih la tshitai wassaif assalamualaikum uh, puan siti rokaya ali aluan wasalan selamat datang dapat join kita pagi ni masih bercuti ke atau di kampung sekarang ha <laughs> uh. Kalau di kampung dapat juga join eh Haa, sebab live Haa, insyaallah boleh ajak ahli keluarga sekali eh okay. kita sambung sekali lagi eh Haa, sambung daripada ayat yang kedua ila fihim rih la okey Wasaif Sama dengan Quraish Ni adalah Maklin eh? Ha, sebelum Ya ada baris atas Yang ni pun sama Sebelum Ya yang mati ada baris atas Yang kita nak matikan di hujungnya Awalnya dia ada tanda Baris Okay, asalnya ada tanda baris tapi kita nak sukunkan, kita nak matikan. Jadi boleh baca dengan dua, empat ataupun enam harakat nafas pendek baca dengan empat ah ha, yang terbaik eh supaya kita tak ter uh, eh, lah. takut semput nanti Ah ha, ada yang start daripada ni Quraish 2 jadi kena maintain kan setiap maklin eh di uh, yang kita akan jumpa ni akan baca dengan dua halakat tak boleh sini 2 4 6 tak boleh eh dah kita baca daripada ayat yang pertama dua harakat yang lain maklin kita jumpa pun mesti dua harakat dapat eh Okey, kita sambung ayat yang ketiga. Ayat yang ketiga. Okey. Uh, sedikit panjang tapi jangan risau. Eh. Uh, Okey, Ustazah. Uh, bimbing satu-satu. Eh. Ini huruf fa. Tengok fa yang baris atas. Jadi bunyi fa. Tapi ada mati. Uh, alert, jangan sebut fa. Terus tengok f. Matikan dengan L sebab lam yang mati. Jadi fal. Fal. Fal ya. Ya, bukan yak. Ini bukan huruf q. Ini adalah huruf ain. Okey, tak sama dengan huruf qaf. Tak sama dengan huruf hamzah. Ha, tak sama dengan huruf hamzah eh. Hati-hati eh, jangan baca dengan hamzah, jangan baca dengan huruf qaf eh. Dalam rongga kerongkong kita, di halkum kita eh. Ah, eh, dalam tekak kita yang tengah eh. Jadi ia, okey, iyakana na dalam surah al-fatihah ia kena wa dua ia kena stain jadi huruf ain eh, yang bersimpul ni jadi falia budu budu ni ada alif zaidah eh. alif yang ditambah eh. okay jadi abaikan saja sebab lepas uh, baris depan ada wow jadi dua harakat tak boleh baca lebih pada dua eh. Uh, tak cantik lah Okay. tapi tak boleh juga baca dengan satu harakat baca falia budu rabbah tak boleh kena dua harakat di sini eh yang ni ba baris depan tak ada waw satu harakat yang ni selepas baris depan ada waw jadi baca dengan dua harakat jadi falia budu ini kita selalu jumpa dalam surah al fatihah rabb tapi jangan berhenti di sini sebab ini bacaan pendek jadi rabbah ha ada alif kecil jadi dua Harakat. Assalamualaikum ahlan wasalan yang baru join. Okey, kita menyambung ayat surah al-Quraisy muka surat 602 kalau ada mushaf al-Quran. Okey. Ayat yang ketiga ni eh. Ha za asalnya tapi ada hamzah wasal. Jangan baca dengan dua harakat sebab dia akan alert kita untuk sambung. Sambung ke huruf pertama yang berbaris. Ini yang bukan Aa, apa ni hamzah wasal ni bukan uh, huruf ha. dia adalah tanda bacaan jadi masuk dalam uh, huruf yang pertama yang ada tanda mati ni jadi hazal bukan zai ha, bukan huruf z eh ha. yang ni renggangkan gigi ada angin yang keluar jadi hazal cuba sebut bezakan ha bezakan dengan lidah pendek okey jadi renggangkan gigi lidah keluar sikit eh ha. jadi ada angin yang keluar yang tu adalah huruf zal Ha, jadi kena masuk dalam lam eh? Jadi hazal bai ba matikan dengan ya. Jadi baiti asalnya baiti kita nak wakaf di sini dengan hukum ah ha, hukum apa? Madlin. sama dengan Quraisy sebelum ya ada baris atas. Jadi kita boleh baca 2 4 6. Tapi dekat sini kita dah baca dua halakat. Jadi kena maintain, kena kekalkan harakatnya untuk disiplin eh ya. baru cantik bacaan kita. Jadi baca dengan dua juga di sini eh ya. bait. Ada ta yang asalnya berbaris kita nak matikan dia. Jadi bila kita nak mati ni ada hams, ada hamas eh ya. dalam bahasa Melayu dia panggil hamas, ada angin yang keluar, ada ada th ya. Ha, ta yang okey, saya dah tulis di sini ta yang mati dia ada bunyi macam th kita eh ha, ha, ada sikit keluar jadi kena baca dengan ada angin keluar hazal bait dapat kita awal ulang dua kali daripada awal falyabuddur rabb hazal bait dapat okey lagi sekali falyabuddur rabb hadzal bait Okey. Dapat. Alhamdulillah. Ayat last sekali. Okey. Lagi panjang daripada ayat yang ketiga ni eh. Ha, jangan risau eh. Kalau ni kita akan wakaf di sini eh. Ha, kepada yang baru nak bertatih eh. Boleh berhenti di sini eh. Lepas tu ambil daripada sini sampai ke ujung wakaf ni eh. Jadi kita tengok potongan ayat yang pertama dulu eh. Daripada ayat yang keempat ni eh. Al-Lari. Kita dah jumpa Al-Lari banyak eh. Semalam. Uh, surah uh, Al-Maun pun mula dengan uh, ayat yang pertama pun ada Al-Lari. Cuma yang ni kita ada dua harakat empat. Ha, ingat lagi kita baca dengan empat harakat sebab ada tanda misa ini. Jadi dia paling pendek empat, paling panjang lima. Jadi baca dengan empat harakat kalau nafas pendek. Jadi Al-Lari dapat. Ini huruf to, huruf yang tebal. Sebelumnya ada hamzah. Jadi kita dah tengok sebelum ni huruf to, huruf yang tebal. Jadi ada kol kolah pula. Ha, sebab mati. Jadi apa, apa. Bukan up. Tersekat bacaannya tak cantik. Jadi Al-Quran ni ada formula dia. Eh. Jadi ada uh, apa ni uh, kol kolah. Maksudnya lantunan ataupun detakan untuk Uh, melancarkan bacaan yang tersekat ni. Jadi kita tak baca up. Tersekat, jadi kita tambah tuh. ni Jadi per. Dapat? Per. Per. Jadi alter, alter, alter. Jangan up tak boleh. Up. Jangan tahan nafas eh. Lalukan saja seolah-olah kita tak baca dengan jelas di sini eh. Ha, jadi alter, alter. Assalamualaikum. Ustaz Abdul Somad Ismail. Ah, ni sahabat saya daripada Al-Baladi Section 7 eh. Ah, dia saya lah sebenarnya. okay ustaz Abdul Somad ah mohon tegur saya eh kalau saya tersilap. Ah, siapa-siapa yang duduk di Section 7 boleh ke center Ustaz Abdul Somad eh. Ah. Uh, dah ramai followers eh uh, dengan beribu-ribu uh, followers ustaz uh, ustaz Abdul Somad pun ada uh, buka kelas uh, boleh join kelas uh, tak silap saya pada pukul 2 petang ada kelas live eh pada uh, di section 7 okey kita sambung Alta'am an alter huruf ain bukan alter sama dengan huruf ain di sini eh huruf ain bukan huruf qaf bukan huruf hamzah eh Ha, jadi jangan baca dengan a. Alta dalam tekak kita. Eh. Alta ma'hum amahum hum, a, ma, hum, hum eh. bukan hum. Ha, baca dengan bunyi u. Eh. Jadi kita baca dengan bunyi u bukan hum hum. Eh. Ha. Alta amahum tapi tengok selepasnya ada huruf mim. Eh. Ha, jadi baca Quran ni kena satu alert. Ha. Eh kena selalu tengok ke depan. Jadi mim tengok sini tak ada tanda mati. Maksudnya dia ada hukum tajwid yang bertemu dengan mim yang selepasnya ni. Ada mim yang bersabdu. Jadi masukkan dengan hukum apa ni? Idram mislain. Masukkan mim yang pertama dalam mim yang mim yang mim yang kedua. Ah ha, minta maaf. Mim mim. Jadi mim masuklah mim. Ah ha, jadi kita bunyikan dengan mim jugaklah. rapatkan bibir dua harakat dengung. Okey dapat eh? Altaamahum. Dengung mesti dua harakat. Pastu nun sebelumnya ada min. Okey, yang ni ada tanda mati sebenarnya. Jadi kita baca min asalnya tapi sebab Ni ada tak, tak ada tanda tita, apa bacaan. Jadi selepasnya ada huruf jim maksudnya ada hukum tajwid yang berlaku. Jadi kita baca dengan Ifa hakiki. Ha, jadi min ni min... sengau eh? Hujung lidah jangan sentuh Lelangit Atas eh? Jadi kena baca dengan ifa hakiki Ifa apa maksudnya Sembunyikan Jangan bunyikan nun Dengan nun jadi min Tapi kita nak sembunyikan Jangan bunyikan Jadi dia ada ruang udara antara Lidah dan Lelangit kita Jadi dia akan jadi sengau min... Dapat Okey minju asalnya juin ju ni dua harakat ru ni baris dua jadi kita matikan bunyi dapat? Min ju dapat minju okey kita mulakan daripada awal potongan yang pertama ni allazi ath'amahum minju dapat sekali lagi ulang alladzi at'amahum min ju' ok alhamdulillah dapat eh okey potongan yang last sekali eh okey wa wa wau bukaaan yang kecil eh. sebab wau wow, huruf yang nipis sama juga eh. a ini baca dengan dua harakat sebab selepas huruf hamzah ni ada alif wau wow, pendek a uh, yang panjang wa a dapat ma ni huruf mim dengan ma menipiskan ma, na pun nipis eh wa amanahum sama juga kita jumpa mim yang bersabdu eh jadi dengung dengan dua harakat okay, wa amanahum yang ni ada tanda mati Ha, di sini tak ada tanda mati sebab selepasnya huruf jim. Jadi dia alert kita ada hukum tajwid ifa hakiki. Di sini pula nun ada tanda mati sebab selepasnya ada kha. Kha adalah huruf izhar halqi. Jadi kita baca dengan min dengan jelaskan bunyi n tu eh tanpa dengung. Min khauf. Asalnya khau bukan khau. Ha, dia khau. Khau Kalau kita baca huruf Khau tanpa mati ni Huruf Khau Dia bukan Khai eh? Huruf Khau ni tebal Kh bunyi dia Kalau berjumpa waw matikan Khau Okay Tengok Huruf Fa ni Asalnya ada baris dua Sebab Kenapa dia ada huruf Mim di situ Sebab selepasnya ada Surah yang seterusnya ada Bismillah eh? ha, Contohnya kalau kita menyambung di sini Dia akan menyambung dengan Ikhlak Ha, asalnya Khawfin Ada dua stroke di sini Ada baris dua di sini Tapi dihilangkan Memudahkan kita Sebab kita menggunakan resam Usmani Resam maksudnya tulisan Usman daripada Khalifah Yang ketiga Inovasi bacaannya untuk Menggunakan tanda-tanda bacaan Supaya orang yang bukan Arab Boleh baca dengan bertajwid Walaupun tak faham bahasa Arab Jadi kita tengok sini khauf matikan dengan f kan sebab fa bukan huruf pa bukan khauf khauf boleh baca dua empat ataupun enam Maklin tapi di sini kita dah maintain daripada asal tadi daripada uh, ayat yang pertama dua harakat jadi kena konsisten ah ha, dalam al-quran ni kena konsisten dah pilih dua Maklin seluruh bacaan dalam surah yang kita baca tu mesti baca dengan dua harakat insyaallah eh Okey, jadi khauf. Okey, kita ulang dua kali. Wa amanahum min khauf. Dapat? Sekali lagi. Wa amanahum min khauf. Okey, bunyi F eh, hembuskan. Di <coughs> Minta maaf Di uh, bahagian bibir kita eh? ha. Okey dia ada bunyi F di belakangnya. Jadi kita ulang sekali lagi. Wa amanahum min khawf. Dapat? Okey, habis surah al Quraish. Jadi mula hari ini siapa yang baca surah al Quraish, Ustazah doakan dapat manfaat insyaAllah. Semoga dapat membaca dengan bertajwid, membaca dengan tartil. Tartil ialah beri hak kepada setiap huruf. Maksudnya mana huruf yang tebal tadi, Contohnya huruf Kha Kita baca dengan tebal Huruf Kha Mana yang kita kena perlu baca dengan lantunan Bukan up, Ata Ata Lalukan saja eh? Supaya bacaannya lancar ha, Mana yang nipis tadi Contohnya huruf Hamzah ha, Kena baca dengan nipis Huruf uh, Mim Huruf Nun Ini adalah huruf-huruf yang nipis eh. Dalam Al-Quran ada 29 huruf Ada 7 huruf saja yang tebal aa, Jadi kalau nak tahu Huruf-huruf yang nipis dan tebal Sifat-sifat huruf Macam mana nak bunyikan huruf yang betul Boleh join grup telegram kita eh. InsyaAllah kita ada kelas susulan eh, Untuk pemantapan aa, Apa ni baca, aa, Bacaan dalam solat Serta aa, menekankan kepada Uh, sifat huruf dan tempat keluar huruf. Insyaallah. Eh? Okey. Dapat eh? Walaupun sedikit. Uh, yang sedikit itu uh, lebih baik daripada banyak. Tapi tak konsisten. Sedikit itu kita amalkan setiap hari. Semoga menjadi amalan soleh kita yang kita nak bawa ke kubur. Insyaallah. Eh? Uh, jadi uh, mohon uh, bantu sahaja untuk share kepada sahabat-sahabat yang lain supaya lebih ramai lagi dapat membaca dengan bertajwid. Ha, mungkin ada yang baca, uh, selalu baca Tapi uh, tidak sempurnakan sifat-sifat huruf tu Boleh menyebabkan maksud berubah ha. Bila maksud berubah maksudnya ha, Takut tak salah solat kita ha, Na'udzubillah ha. okay. Ustazah mohon maaf Sebarang kekurangan, sebarang kehilafan Yang baik tu daripada Allah Yang kurang daripada Ustazah sendiri eh. InsyaAllah kita jumpa lagi pada pagi esok jam 7 pagi Okey, mohon bantu ustazah untuk share kepada rakan-rakan yang lain. Semoga menjadi asbab kita mendapat pahala berpanjangan di akhirat nanti. Okey, sudahi dengan uh, uh, majlis ilmu kita uh, dengan bacaan tasbih kafara dan surah al-ans. Sama-sama ikut ustazah. Eh? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta وأستغفرك وأتوب إليك. كي كتاباتش اسراء العصر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي حوص إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Okay, alhamdulillah eh. Terima kasih Puan Zahara Ismail, Tuan Alif Nazmi, uh, Ustazah Nabila dan uh, Puan Siti Raqayah Ali serta Ustaz uh, Abdul Samad Ismail kena join pagi ni alhamdulillah. Sama-sama eh. kasih Puan Zahara Ismail. Okey insya-Allah jumpa pagi esok jam 7 pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.